السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بحبني kita baca ayat 21 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب باياته انه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين اشركوا اين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون صَدَقَ الله العظيم ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا سياقك على جيان Lebih zalim dari orang yang mereka-rekakan perkara-perkara yang dusta terhadap Allah atau kzab bi ayatihi atau yang mendustakan ayat-ayat keterangan-keterangannya keterangan Allah innahu la yuflihul zhalimun sesungguhnya orang-orang yang zalim itu tidak akan berjaya zalim artinya tidak menggunakan sesuatu menurut yang sewajarnya meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya kita hendaklah beramanah amanah artinya meletakkan sesuatu pada tempatnya, sama ada penggunaannya, pemikirannya pemikirannya, pekerjaannya semuanya ini mesti beramanah, lakukan menurut peraturannya menurut peraturan ini dia. senjata dia ada peraturannya pada tempat mana untuk digunakan ini tempat mana kita mempunyai barang-barang peralatan peralatan juga tidak boleh disalahgunakan kapak ada tempatnya pisau ada tempatnya guntingan ada tempatnya tak boleh tempat yang digunakan guntingan guna pisau tak boleh mengapa zalim namanya zalim <tuh> zalim mempunyai berbagai-bagai tahap tingkatan yang paling tinggi sekali ialah zalim terhadap Allah Bagaimana zalim terhadap Allah? Bolehkah Allah dizalimi? Sedangkan daripadanya segala kuasa, dia mempunyai sifat-sifat uh, kebesaran, kekuasaan, segala-galanya. Bagaimana boleh dia melakukan, boleh dizalimi, dan dia boleh menerima kesan zalim itu? Sebenarnya dizalimi terhadap Allah, manusia yang menzaliminya itu sebenarnya menzalim dirinya sendiri. Bagaimana dia menzalimi Allah? Dia tidak menggunakan alam ini dalil-dalil yang ada dalam alam ini dengan sebenarnya kita berada di hadapan pameran Allah di hadapan bulan bintang matahari bukit bukau pokok-pokok haiwan dan manusia sendiri dan barang-barang yang ada pada manusia ini ini pun pameran ini kita ada kaki tangan mata telinga ini pameran yang ada pada badan wa fi anfusikum afala tubsirun pada diri kamu juga ada dari dalil kebesaran Allah mengapa kamu tidak lihat? Paling dekat sekali. Wa nahnu ilaihi min hablil warid. Kami kata Allah, firman Allah lebih dekat kepada manusia lebih dekat daripada orang lehernya. Lebih dekat, yakni tanda-tanda kebesaran Allah dekat kepada manusia. Tak payahlah pergi jauh. Tak payah pergi jauh. Ini dalil-dalil Zalim apabila dalil ini kita baca Kita berada di hadapannya setiap hari kita baca Setiap hari kita lihat, kita dengar tetapi kita masih engkar kepada penciptanya Engkar kepada pencipta alam ini Engkarkan pencipta langit Engkarkan pencipta manusia Dan segala peralatan Paling zalim sekali Paling zalim artinya dia melihat sesuatu Nampak tiba-tiba dia kata tak ada Tak ada Sedangkan dia lihat Dia dengar, dia sentuh Paling dekat sekali dengan dia Tiba-tiba dia kata tak ada Tuhan tak ada Walau'iyahubillah Waman azlamu Siapakah yang lebih besar Lebih zalim daripada orang yang Mereka rekakan sesuatu yang dusta terhadap Allah Dusta terhadap Allah Dia lihat ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Tiba-tiba penciptanya tak ada Tak ada Dia melihat sebuah rumah yang dia dibangun cantik Dia kata tak ada Tak ada siapa dia buat Ini dia jadi ini sendiri macam tu je Ada zalim orang ini Waman azlamu Yang lain-lain lagi zalim Macam-macam lagi Zalim Zalim Sesuatu yang sangat berat sebenarnya Dipikul oleh manusia Apabila seorang melakukan suatu kesalahan Dia menzalimi sesuatu Dia akan menggunakan segala pemikirannya Tenaganya, harta bendanya, masanya Untuk membenarkan dusta yang dia lakukan itu Untuk membenarkan Berada bersama dengan kebenaran Kita tak payah belanja Kebenaran mempertahankan kita Tetapi bila dia berdusta Dia akan berdusta habis Seluruh masa masanya dia akan mempergunakan apa yang ada padanya untuk menye, untuk uh, untuk membenarkan dan supaya orang lain boleh boleh di, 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 di boleh mempercayai apa yang dia didustakan itu kita ambil sajalah kita kita melakukan kesaliman melanggar melanggar lapu isyarat langgar lapu isyarat nasib kita tak baik kena tahan ustaz kita nak berdusta dengan dengan pegawai ni dengan dengan pegawai dengan um, polis trafik ni kita nak berdusta kita kata anak kita dah lama dah di sekolah setengah jam dah duduk tunggu maaf dah cik maaf dah setengah jam duduk tunggu nyanya dah dia tak tahu apa yang terjadi padahal kita bohong kita berdusta bukan main kita lagi pulaknya saya tak ada niat tepat pulaknya sakit kaki lah begitu begini banyaknya dia cerita ni banyaknya bohong dia na. nak mempertahankan kesalahan yang dilakukan itu dusta, zalim yang dilakukan itu dia terpaksa habiskan dia punya pemikiran, dia punya tenaga, dia punya habis habis jika boleh pula dia buat pula ambil surat hospital pula lagi ni mengatakan dia sakit pergi ambil surat cikgu pula lagi Allah padahal jika dia tunggu 5 minit tak sampai 5 minit 2 minit saja dia akan dibenarkan lampu hijau dia tak ada apa-apa dia akan dipertahankan oleh kebenarannya sekarang ini, ini, masalah lampu isyarat saja, apa kau kecil saja ni, ini dengan Allah Ta'ala. Dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak ada satu detik pun kita hidup tak boleh bersama dengan dia. Tak ada. Kita hilang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita jatuh, kita tumbang. Kita sentiasa dikawal oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tanpa kawalan ini, apalah manusia? Manusia tidak ada sama sekali di sini. Walaupun dia kaya walaupun pangkatnya besar tapi dia tidak mempunyai sebarang erti dia lebih hina daripada haiwan jika dia berdusta terhadap Allah jika dia zalim terhadapnya waman azlamu mimman iftara allahi kadhiba siapakah yang lebih zalim azlam ini dia panggilnya dalam bahasa Arab dia panggilnya nahun ni pun kena mengaji juga sikit-sikit tak mengaji nahun ni kita tak faham tak faham bahasa Arab ni faham terjemah ni ada tapi dia punya kemanisannya dia punya seleranya itu tak ada. Tak ada. Seolah-olah orang merasai makanan tapi hilang rasa lidah dia nya sudah tidak ada guna lagi. Tak ada tak ada, hilang rasa. Manis pun manis, tawar pahit sama saja misalnya bagi dia. Yani yani takkan takkan menikmati sesuatu yang yang sepatutnya sedap. Dia rasa eh ya lemak-lemak, manis-manis, pahit-pahit. Tapi ada penyakitnya hilang rasa. Jadi kalau begitu dalam bahasa Arab ni bila disebut waman azlamu, dua perkara yang ada dalam ni kemanisan ada padanya. Waman azlamu soal ini soalan. Dan siapa kaya yang lebih zalim? Soalan di dalam bahasa Arab ini dia tidak semestinya mahukan jawapan. Tak ada jawapan, dia kadang-kadangnya mahukan jawapan. Nak pergi ke mana? Nak pergi sekolah. Tak. Tak ada. Tak Tapi bahasa Arabnya siapa kalau yang siapa kaya yang lebih zalim? Jawabnya dia paling zalim sekali. Inilah manusia yang paling zalim sekali Manusia yang melanggar peraturan Manusia yang berdusta dengan kebenaran Mendustai Allah SWT Maka dia zalim Zalim Siapakah? Tak ada yang lain Dia zalim dia Kena ada situ Jawapan segera berada padanya Azlamu dalam bahasa Arab Dia mempunyai dia namanya Namanya Af'al tafdil Tafdil maknanya lebih zalim Lebih zalim Af'al Aksar lebih banyak Akbar lebih besar Waman azlamu siapakah yang lebih Tak ada lagi yang lebih zalim Ini paling tinggi sekali tahap kezalimannya Zalim juga yang rangan lapuk isyarat diri dia Zalim pun ada dirinya sendiri Tapi kecil Kecil ini tak ada apa-apa Boleh dia maafkan Tapi ada yang tak boleh dia maafkan Manusia zalim terhadap kena Allah Kerana apa zalim Pertama sekali tak kenal diri dia siapa Diri dia paling lemah sekali Boleh dia tindas orang lain Padahal dia pada lemah sekali Bani dengan oh, Allah SWT tak, tak ada benda dia ni Dia ni debu Boleh dipijak ni manusia ini. Tapi sanggup dia menzalimi orang lain Ya Sanggup Apa salahnya dia buat kepadanya semut dia gigit manusia Dia gigit kita Sebabnya kita kacau lubang dia semut merah ni semut api ni Dia gigit kita bukan main menanya dia Hmm, dia, dia, gigit, kita pun terasa sakit padahalnya, semut ni kita bagi ibu jari kita dan kita gitu, dia mati tak ada kemana-mana pun, tapi dia zalim, kita menzalimi dia dan dia boleh melawan mengapa? kerana kerana dia dia menyadari bahawa dia ada sedikit kekuatan manusia tidak sedar, manusia kita tidak percaya bahawa kita ada kekuatan dengan amalan. ini sebabnya maka Al-Quran mentadbirkan mengungkap dengan azlam paling zalim mimman iftara ala Allah kadhiba daripada orang yang lebih zalim dari orang yang iftara mereka mereka akan kau yang dusta terhadap Allah dia dusta terhadap Allah dusta sama sendiri kita berdusta dengan kawan berdusta dengan orang rumah kita berdusta dengan dia tak apa-apa main hidup ni masa dia ada orang kata dia kena berdusta tapi jangan dengan Allah jangan dengan Allah sebab kita tak ada sebab dia beri makan, dia beri minum dia beri tidur, dia beri segala ni tiba-tibanya kita paling kita, kita dusta dengan dia man azlamu, siapa lagi yang lebih zalim, tak ada, ini pada zalim iftara ala Allah kadhiba. dia mereka-reka akan kedusta terhadap Allah mereka-reka akan ini kita nampak kan, kita nampak di dalil kebesaran Allah, dalil wujudnya Allah, tiba-tiba kita rekakan sesuatu kita kata, tak ada, tak ada padahal kita tengok, padahal kita sentuh padahal kita dengar iftara 'ala Allah kadhiba wa man azlamu mimman iftara 'ala Allah kadhiba li zalim mengapa lebih zalim sebab kita kena belanja zalim ni kita belanja untuk mempertahankan kebatilan kita belanja kita bayar pula kita buat pula satu perkara untuk tutup kezaliman yang kita lakukan ini ini zalim zalim tetapi orang yang berada dengan kebenaran Bagaimana? Orang yang berada dengan kebenaran Dia tidak payah Orang yang berdusta Dia lari daripada polis dia lari orang yang berdusta dia buat macam-macam lagi hela tetapi orang yang tidak berdusta dia jalan terbuka tak ada takut kepada siapa pun kebenaran mempertahankan dirinya inilah dia sebabnya mengapa kita tengok kucing kucing ni pun bila dia curi curi hak bawah bawah dalam saat daun dia bawa saji hak orang simpan dalam almari dia simpan dia lari punya lari dia tak kira lah Ini dia takut sebab dia mencuri sebab kebenaran, kebatilan dia tidak mempertahankan dia Tidak mempertahankan dia Tapi kalau dia makan hak tempat kita sedia Dan dia dah tempur Tak ada dia makan senyap dia No, dia tak ada apa-apa Pasal apa? Dia tak takut, dia benar Dia benar Kebenaran mempertahankan dirinya Oh begitu sekali kalau kucing itu macam itu Manusia lebih-lebih lagi Manusia dah lebih pandai Lebih pandai berdusta Dengan Allah Subhanahu SWT Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba aw kallaba bi atau mendustakan ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah ni dua ayat. Pertama sekali ayat-ayat maknanya tanda yang kita lihat. Yang kita lihat. Yang satu lagi pula ni ayat yang kita baca. Quran yang dibaca, langit yang dibaca. Langit yang dilihat dua-dua ni ayat. Langit yang dilihat ini kita baca dengan akal. Tetapi Quran ini kita baca dengan mulut. Jadi yang dibaca dengan mulut, yang, yang dilihat dengan dengan mata, dia dengar dengan telinga, ini semuanya ni ayat Allah. Awkazzababi ayatihi ataupun ayat-ayatnya yang didusta, innahu la yuflihul zalimun. Awa orang zalim tidak beroleh kemenangan sama sekali. Tidak ada satu perkara yang paling menggembirakan mana manusia dan dia cari ialah kemenangan. Dia hidup maukan kemenangan, dia melalui dia menjadi seorang peserta dalam musabaqah, dia maukan kemenangan semua sekali kita hidup ni dalam dalam pertarungan sebenarnya pertarungan kita mesti bekerja kita bekerja kita tak akan dapat hasilnya hasilnya sama ada sedikit ataupun banyak barang siapa dapat banyak maka dia beroleh kemenangan dia belajar dia mahu cemerlang cemerlang pula mahu cemerlang A A pula dia mahu mahu dia di atas sekali tak ada siapa lagi dia di atas daripadanya di atas itu maknanya kemenangan tapi kalau lemah satu hak di bawah sekali lemah satu ini tak adalah paling Paling menderita sekali jiwa hidup ini sentiasa dalam dalam pertarungan sebenarnya hidup sentiasa dalam dalam uh, dalam kejar mengejar mengejar untuk mendapat kemenangan sesiapa yang tidak mengajam mengejar dan tidak memperoleh kemenangan maka dia dia tidak berjaya jadi kalau begitu orang paling tidak berjaya sekali orang berdusta terhadap Allah Subhanahu taala begitulah ayat ini memperkatakan kepada kita tentang tentang akidah yang paling pokok sekali dalam hidup ini iaitu jangan berdusta terhadap Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya wa yaumana hasyurhum jami'a wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.